Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam integriti Yang berbahagia Datuk Seri Dr. Sabin bin Samita Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil dalam Negeri Malaysia Timbalan-timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil dalam Negeri Malaysia Pengarah-pengarah jabatan, negeri, cawangan dan cawangan siasatan Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan hasilin yang dikasihi sekalian Alhamdulillah, bersyukur kita kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama menyaksikan taklimat integriti lembaga hasil dalam negeri Malaysia secara webinar dengan tajuk Aku Penjawat Awam dalam Norma Baru. Sebagai makluman hasilan sekalian, taklimat ini diadakan bagi memenuhi kehendak pelan antarasuah lembaga hasil dalam negeri Malaysia 2019-2023 bagi memudayakan integriti serta menambah baik takbir urus di lembaga hasil dalam negeri Malaysia dan membentuk sebuah organisasi yang telus dan profesional serta tiada toleransi dengan amalan rasuah lantas memberikan nilai tambah kepada usaha kerajaan untuk mewujudkan negara yang bebas rasuah. Encik Muhammad Nur Izzuddin telah memperolehi Certificate of Professional Development daripada Australian Institute of Management University of Western Australia. Beliau seterusnya melanjutkan pelajaran di University of Colorado at Boulder, USA dalam jurusan International Affairs Beliau seterusnya melanjutkan pelajaran di UITM Shah Alam dan memperoleh ijazah sarjana pentadbiran perniagaan. Beliau juga aktif dalam aktiviti kesukarelaan di dalam dan di luar negara. Selain itu, beliau juga merupakan jurulatih terlatih bagi program-program keusahawanan dan merupakan penceramah jemputan dalam program motivasi keusahawanan, pengurusan kewangan, anjuran agensi kerajaan dan swasta. Beliau juga pernah mendapat tempat pertama kajian CASE, Convention of Executive certificate in Advanced Business and Entrepreneurship Management dan pingat emas International Invention and Innovative Competition. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syirahli sadri wa yasirli amri wahlul ahlul ongdatam milisani yafqaw qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pengacara majlis. Yang berbahagia Datuk Seri Dr Sabin Samita, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Yang berbahagia Dr Marhaini Mahmud, Pengarah Jabatan Integriti dan Pengurusan Risiko, Bahagian Integriti JIPR selaku penganjur program Akademi Percukaian Malaysia serta seluruh warga lembaga hasil dalam negeri Malaysia. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada lembaga hasil dalam negeri atas penganjuran Majlis Ilmu pada hari ini. Dan saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada LHDN sebagai frontliner dalam memastikan kelestarian ekonomi negara ini. Sesi taklimat pada hari ini akan berlangsung selama satu jam. Ada orang akan cakap satu jam tu ialah satu tempoh masa yang pendek. Namun ada juga orang yang akan cakap bahawa tempoh satu jam ni ialah satu jam yang panjang. Ta tetapi insya Allah dalam majlis perkongsian ilmu ini, saya akan pastikan satu jam saudara-saudari semua berada dalam keadaan yang sarat dengan ilmu. Saya telah diberikan amanah pada hari ini untuk menyampaikan taklimat yang bertajuk Aku Penjawat Awam Dalam Norma Baharu Jadi sebenarnya terlebih dahulu saya ingin mengupas apa itu aku Kita ada A, kita ada K, kita ada U Aku, dalam aku ada awak, ada anda Dalam aku juga ada kami, ada kita Maka aku ini bersifat universal Orang kata cubit peha kiri peha kanan terasa maknanya aku ini bukan sahaja individu tetapi dalam konteks penjawat awam aku ini merangkumi keseluruhan organisasi tersebut maka tajuk yang diamanahkan pada saya pada hari ini iaitu aku penjawat awam dalam norma baharu namun fokus topik perkongsian ilmu saya pada hari ini adalah berkaitan tentang integriti penjawat awam dalam norma baharu ada banyak pendefinisian mengenai integriti. Tetapi perkara yang paling penting eh, perkataan-perkataan, frasa-frasa seperti kejujuran, itu perlu ada. Ketelusan, kesempurnaan, keutuhan. Maka integriti boleh juga dirangkum sebagai jati diri yang merangkumi keikhlasan, keterbukaan, ketelusan, amanah benar berpegang pada prinsip tidak mudah dipengaruhi boleh dipercayai dan juga boleh dipegang cakapnya maka integriti ini adalah satu konsep yang holistik mana tiada ruang dan peluang eh, untuk integriti ini ditembusi jika seseorang penjawat awam mengamalkan keseluruhan nilai-nilai yang telah saya katakan tadi jadi pada hari ini persoalan kenapa kita perlu ada norma baru ke norma baharu uh, kita garap sebagai penjawat awam. Yang pertama, norma baharu itu hendak tidak hendak perlu ada kerana dengan datangnya satu musibah yang kita panggil COVID-19. Yang kedua, norma baharu ini juga perlu kerana ekonomi negara perlu bergerak. Dengan kata lain, ekonomi negara tidak boleh stand still. Apabila ekonomi negara tidak bergerak tiada komponen pekerjaan tiada pe komponen perniagaan tiada komponen kerajaan di dalam itu maka ekonomi negara akan lumpuh secara keseluruhan jadi kita nak makan apa sebagai rakyat malaysia dia nak makan apa mereka nak makan apa kami nak makan apa kami nak makan bagaimana oleh itu wujudnya perkataan norma baharu dalam kita menangani dan menjalani kehidupan seharian bukan sahaja sebagai rakyat Malaysia tetapi sebagai penjawat awam khususnya norma baharu adalah satu pendekatan dalam menjalani kehidupan seharian bekerja dan juga berinteraksi dengan orang di sekeliling kita ianya bukan sahaja dengan penggunaan pelitup muka sanitizer cuci tangan penjarakan fizikal penjarakan sosial namun ia juga merangkumi aspek kerohanian kebajikan teknologi dan juga perkara-perkara yang berkait rapat dengan kehidupan kita sebagai manusia amnya, sebagai rakyat Malaysia amnya dan sebagai penjawat awam khususnya. Jadi timbul pula persoalan, adakah norma baharu ini akan kekal atau ianya ialah satu yang sementara? Untuk makluman, kajian-kajian terdahulu menunjukkan norma baharu ini telah ada sejak dari tahun 2011 lagi Di mana banyak syarikat yang telah menggunakan pendekatan ini Dengan menjangkakan uh, Jikalau berlakunya bencana di dalam dunia ini Maka mereka telah bersiap-siaga lebih dahulu Untuk menangani sebarang kemungkinan yang berlaku Maka ada orang cakap New norms require new mindset Jadi apa jawapannya? Ya Ya Apabila berlakunya perubahan, kita perlu satu anjakan minda yang selari dengan perubahan yang telah, yang sedang dan juga yang akan berlaku. Jadi topik yang telah diamanahkan untuk saya kupas dengan pengalaman serta ilmu saya bersama semua warga Lembaga Hasil Dalam Negeri terbahagi kepada empat topik utama iaitu etika media sosial ketika norma baharu kawalan dokumen rasmi sulit dan rahsia, norma baru impak terhadap penjawat awam dan juga frasa yang paling orang suka sekali BDR ataupun WFH bekerja dari rumah ataupun work from home. Jadi sebelum kita berbicara tentang aspek media sosial, kita kena faham bahawa media sosial terbahagi kepada empat dimensi. Iaitu yang pertama komunikasi. Yang kedua, multimedia, yang ketiga, hiburan dan yang keempat ialah kolaborasi. Jadi, apa itu dimensi komunikasi dalam media sosial? Dimensi komunikasi dalam media sosial adalah seperti penggunaan blog, penggunaan social network dan pengurusan acara. Bagaimana pula dimensi multimedia? Video, foto, perkongsian muzik dan audio, eh, music sharing dan audio sharing. Yang ketiga pula ialah dimensi hiburan, iaitu platform media, dunia virtual dan juga game sharing. Macam hari ini kita lihat anak-anak kita dan mungkin kita juga yang ada main game sharing seperti PUBG dan lain-lain lagi. Dan yang terakhir sekali, dimensi media sosial iaitu dimensi kolaborasi yang merangkumi Wikipedia, berita sosial dan juga bookmarking. Jadi etika media sosial kita sebagai penjawat awam, sebagai warga lembaga hasil dalam negeri. Yang pertama, sebelum kita buat sesuatu perkara di dalam melalui media sosial, kita perlu fikirkan akibat. Kadang-kadang ada orang buat dulu, lepas tu menyesal. Jadi kita perlu, perlu fikirkan bahawa adakah kita, untuk kita menjawab persoalan di dalam media sosial, adakah kita ahli di dalam bidangnya. Ha, contohnya ada isu-isu berkaitan jalan raya, tapi kita tiba-tiba kita nak jawab. Isu tentang negara kita nak jawab. Isu GST kita nak jawab. Isu hari ini masak apa, itu pun kita nak jawab. Hari ini ma masak apa tak jadi, kita nak jawab. Aksi cucing comel pun kita nak jawab. Sebenarnya kita perlu fikirkan adakah kita ahli di dalam bidang tersebut. Maka kita perlu fikirkan akibat daripada perbuatan kita. Yang kedua, yang ini juga penting dan banyak organisasi telah memikirkan mengenai perkara ini. Iaitu perlunya ada polisi media sosial di tempat kerja. Jangan terhantuk baru tengah dah. Perlu adanya polisi media sosial di tempat kerja. Dan yang ketiga, macam orang putih katalah the golden rules kan jangan buat perkara yang anda tidak mahu berlaku kepada diri sendiri. Lebih-lebih lagi sekarang kita ada perkara-perkara uh, seperti cyber bullies. Kita ada perkara-perkara tentang body shaming. Yang ni kelakarlah Bila kita katakan kita nak body shame orang tapi kita pun sama juga kan kita nak cerita oi orang tu gemuklah orang tu bulat padahal kita lagilah macam peti ais empat pintu. Kan? <laughs> Yang keempat, ah yang ini bukan elakkan tetapi wajib kita menjauhi fake news. Orang kata kena periksa dahulu baru kita sebar. Kalau kita tak tahu, kita senyap. Jangan kita menjadi inilah yang orang kata dan saya rasa saya akan kupaskan lagi mengenai orang zaman sekarang suka menjadi media champion, news champion. Saya nak keluarkan, saya nak sebarkan, saya nak jadikan orang yang pertama menyebarkan maklumat itu. Sedangkan dia seperti yang saya kata tadi bukan ahli di dalam bidang tersebut. Elakkan kan, tak ada gunanya kita menjadi news champion, kita menjadi media champion. Tak ada. Biarlah kita menjadi orang yang terkebelakang eh daripada menyebarkan maklumat itu. Yang penting kita pasti baru kita sebarkan. Yang kelima, dalam etika kita dalam media sosial sebagai penjawat awam, kita perlu ada had. Apa kita nak komen, apa kita tak perlu komen, apa kita boleh komen, mana limit dia? Ha, ada limit dia, eh. perlu ada had. Kita perlu set our own boundaries. Tu sebagai individu. Dan juga organisasi juga boleh set boundaries di dalam organisasi. Yang keenam, ha ini bagus. Sebab kadang-kadang kita terlalu lama masa kita work from home kita dah mula membawang. Ada saja kita nak komen. Ha, proses pembawangan eh, yang agak agresif telah berlaku kan sejak akhir ini. Semua kita nak komen. Semua orang salah. Dan saya lihat kebanyakan perkara-perkara uh, yang berlaku di dalam media sosial, jarang orang memberi pengiktirafan yang banyak komen. Kan, ha, contohnya jalan berlubang, habis kutuk, kutuk sampai esok. Kan? kita kutuk tentang jalan lubang tetapi apabila pihak yang bertanggungjawab telah menutup lubang tiada ucapan terima kasih jadi berbalik kepada yang apa yang kita kata tadi jangan buat perkara yang tidak mahu berlaku pada diri kamu kepada orang lain sama jugalah kita tidak mahu dicerca kita mahu menerima pengiktirafan jadi perkara yang sama juga kita perlu lakukan dan akhir sekali Social media adalah bukan tempat untuk memalukan dan menghina orang. Sebab kenapa orang suka menghina dan memalukan orang dalam media sosial? Sebab orang tak nampak kita. Kita nampak orang tapi kita tak tahu orang itu macam mana. Bagaimana situasi orang itu? Kerana setiap perkara berlaku di dalam konteksnya sendiri. Kita tak faham. Kita kata orang tu mencuri, jahat. Tapi dia mencuri sebab anak dia lapar. Dia dah pergi ke sana sini minta ni ke sana ke sini ke sana ke sini meminta bantuan tapi tak ada orang nak tolong. Kan? Dan kalau orang yang orang tersebut dalam keadaan fizikalnya tanpa Covid ni, tanpa penjarakan sosial, tanpa norma baharu, dalam keadaan yang betul, orang datang minta bang, tolong bang, saya dah lama tak makan. Kita akan halau. Tetapi dalam norma baharu, kerana kita tak nampak dia, kita mudah menghukum orang kita mudah memalukan orang kita mudah menghina orang kan sedangkan kita semua ini tidak perfect kita pada hari ini kita ada a lot of imperfections pada diri kita ada a lot of imperfections pada keluarga kita ada mungkin ada a lot of imperfections dalam organisasi kita di mana ada ruang ada peluang untuk kita memperbetulkan keadaan kemudian kita berkata pula tentang amanah dalam pekerjaan inilah di mana perkara-perkara mengenai dalam norma baru perkara-perkara mengenai kawalan dokumen rasmi sulit rahsia memainkan peranan yang penting macam tadi saya kata semua orang nak jadi media champion ingat eh semua orang nak jadi media champion dan saya ulang sekali lagi semua orang nak jadi media champion kenapa? kerana ingin perhatian kurangnya perhatian kurangnya perhatian daripada rakan kurangnya perhatian daripada keluarga kurangnya pengerhatian dan pengiktirafan daripada organisasi kena ingat kita represent organisasi kita kita mewakili organisasi kita walaupun benda tu tidak ada kena mengena saya ambil satu cerita lah pengalaman saya dalam uh, jawatan kuasa uh, tata tertib sebuah agensi ya Uh, saya pernah uh, menganggotai uh, jawatankuasa tata tertib sebuah agensi. Saya ingat lagi seorang uh, pegawai ini saya tak ingat grade dia 41 ke 44 telah komen dalam media sosial. Tak ada kena mengena dengan pekerjaan dia. Tidak ada kena mengena dengan pekerjaan dia. Tetapi sudah tak dalam uh, saya rasa ini dalam Facebook. Tetapi dalam Facebook ramai letak profil saya kerja di kementerian ini. Kan uh, workplace uh, kementerian ni ha. Workplace agensi ni ha. Orang yang menerima teguran ataupun menerima penghinaan di dalam media sosial itu telah membuat aduan rasmi kepada ketua jawatan. Walaupun perkara ini tidak ada kena mengena dengan pekerjaan dia. Dia kata ini terlalu sensitif, resis apa benda semua dan kertas siasatan wajib dibuka. Ha, jadi saya termasuk juga di dalam jawatan kuasa itulah untuk menilai, untuk melihat. Dia kata eh ini tak ada kena mengena dengan kerja dia tetapi saya ingat lagi orang yang me, me, membuat aduan tu dia kata ini bertugas sebagai apa penolong pengarah bahagian niha dia kata oh ada kena mengena ke kerana kita sekali lagi kita mewakili organisasi kita walaupun di luar konteks pekerjaan kan macam orang lalu nampak eh selikih aja dia padahal selikih tu tidak ada kena mengena dengan kehidupan seharian dia tetapi orang akan mengaitkan kehidupan seharian dia dengan organisasi yang diwakili dalam juga cerita tentang kawalan dokumen rasmi, sulit dan rahsia Kadang-kadang dalam keadaan sekarang, dalam keadaan norma baharu Ketirisan selalu sangat berlaku Macam hari itu kata ada PKP 2.0 Dokumen itu telah keluar dahulu MKN terpaksa menafikan Dah jadi banyak kerja orang Nak tahu kenapa benda ini berlaku? Ha, kita kena ingat 3 B ha, 3 B Satu bangga Satu belagak satu bongkak. Sedar tak kita? Tiga-tiga konotasi ni boleh jadi konotasi yang negatif. Bangga pun negatif. Belagak negatif. Bongkak negatif. Akan tetapi, bangga juga boleh jadi positif. Belagak saya tak nampak lah boleh jadi positif kan? Uh, bongkak lagi lah tak positif. Jadi saya nak ambil satu contoh. Kalau seseorang itu bangga dengan pekerjaannya. Kalau seseorang... Uh, penjawat awam... Di mana dia... Warga lembaga hasil dalam negeri... Bangga dengan kerjanya... Maka... Ketirisan... Dokumen rasmi... Sulit rahsia tidak akan berlaku... Nak buat apa? Itu kerja aku... Aku bangga sebagai... Warga... Uh, lembaga hasil... Aku bangga sebagai penjawat awam... Ianya berlaku... Ketirisan berlaku... Ketirisan dokumen rasmi... Ter berlaku... Dokumen sulit berlaku... Dokumen rahsia berlaku... Kerana... Seseorang itu tidak bangga dengan tempat dia bekerja. Seseorang itu ada masalah di tempat dia bekerja. Seseorang itu tidak berpuas hati dengan tempat dia kerja. Tidak berpuas hati dalam berbagai aspek. Mungkin bukan tidak berpuas hati dengan organisasi. Tak, tetapi tidak berpuas hati dengan orang yang duduk sebelah dia. Tak puas hati sebab apa? Sebab dia, dah, dia balik awal. Bos selalu bagi dia balik awal. A ataupun tak puas hati kerana prestasi dia tiap-tiap tahun dapat anugerah apa? APC kan? tiap-tiap tahun dapat. Anugerah terpuji, anugerah perkhidmatan cemerlang, semua dia dapat. Jadi sikap iri hati itu menyebabkan seseorang itu tidak bangga dengan apa dia kerja. Serupa juga sebagai seorang rakyat Malaysia, kalau kita patriotik terhadap negara kita, kita tidak akan menjadi pengkhianat terhadap kepada negara kita. Kan kita bangga. Pergi mana? Saya orang Malaysia. Oh, betul. where is Malaysia? Oh, you akan ber bertarung kan you akan fight you kata Malaysia ni tempat yang indah Malaysia ni tempat yang baik Malaysia ni tempat yang makmur sama juga kalau anda bangga menjadi penjawat awam lebih-lebih lagi ditempatkan di lembaga hasil dalam negeri tempat yang amat hebat ini ketirisan dokumen rasmi dokumen sulit dokumen rahsia tidak akan berlaku tetapi jika kita berlagak saya kerja lembaga hasil eh kau boleh tolong tengokkan lah. orang tu bayar cukai tak You pun klik-klik-klik tengok. Oh, oi, orang tu tak bayar cukai. Ha, tidak melaporkan secara telus. Ha, mulalah berlaku. Sebab apa? Belagak. Atau punya bongkak. Aku kerja lembaga hasil. Itu yang menyebabkan berlaku keterisan. Tetapi, seperti yang saya cakap tu, kalau bangga. Oh, bangganya aku. Ber, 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 berkhidmat. Ha? Di lembaga hasil dalam negeri. Perkara-perkara seperti ini tidak akan berlaku. Jadi, bagaimana seseorang penjawat awam itu untuk menyesuaikan diri terhadap norma baru. Yang pertama, paling penting. Ada orang cakap tempat kerja tu penting, nak set up laptop tu penting, internet penting. Tak. Bagi saya, secara peribadi, kesihatan mental itu paling penting. Ingat, kesihatan mental itu paling penting. Sedar tidak sedar, kalau kita baca dalam berita, ada orang yang tertekan Kan? Ada orang yang depres. Ada orang yang sanggup sampai ingin membunuh diri. Kan? Kerana COVID. Kan? Dan antara mereka yang berlakunya uh, stres, berlakunya anxiety, bukan orang yang hilang pekerjaan. Ada mereka yang masih bekerja. Ada mereka yang sedang bekerja. Kenapa mereka stres? Yalah, sebab tak dapat keluar rumah, hari-hari duduk depan laptop, kan kita buat virtual uh, virtual conferencing, kita buat taklimat, kita buat kerja, kita buat reporting, semua di hadapan sebuah skrin. Tanpa ada orang depan kita. Kadang-kadang sampai ada orang cakap rindu dimarah bos. Kan, rindu dimarah bos, kan? Rasa sunyi itu orang kata bila ada dekat dibenci, bila jauh disayangi, kan? Maknanya kesihatan mental kita kena jaga. Katakan Uh, kita terlalu letih eh? Saya pun terus teranglah saya kata sebab saya sebagai pencerah kita juga saya rasa dah hampir hampir setahun kita melakukan PDPR dengan menggunakan internet, menggunakan Zoom, menggunakan platform uh, uh, apa nama uh, Microsoft Teams kan. Jadi saya selepas saya buat kelas secara maya, saya akan berasa letih eh? mentally exhausted. Jadi saya faham. Mungkin ada yang melekat. Contohnya kelas saya setiap kali kelas selama berlangsung selama 3 jam. Kalau pelajar mungkin boleh tidur di belakang skrin, tapi kalau pencerah yang memberi apa nama ilmu tu tidur, masalahlah kan. Jadi saya perlu berada dalam keadaan kesihatan fizikal dan kesihatan mental yang terbaik kan untuk menyesuaikan diri saya dalam norma baru untuk memberikan perkhidmatan kepada pelanggan saya. Dalam konteks saya, pelanggan saya ialah pelajar. Yang kedua, Ingat tadi saya ada kata tadi awal bahawa adakah benda ini permanent atau temporary norma baru ni. Untuk itu juga kita kena bersiap sedia, bersiap siaga kemungkinan berlakunya penularan wabak di tempat kerja. Sebab kadang-kadang ada yang work from home secara total. Ada juga yang menggunakan jadual waktu anjal, ada yang menggunakan rotation. Jadi risau. Jadi kita perlu bersiap sedia kemungkinan berlakunya penularan wabak di tempat kerja. Yang ketiga, kita perlu mengekalkan profesionalisme sewaktu fasa norma baru. Professionalism perlu ada. Saya faham, work from home doesn't mean kita kena santai. Kadang-kadang saya lihat ada meeting, ada orang meeting, kan dia pakai uh, t-shirt koyak bawa bangun tidur. Sebab dia kata, aku bekerja. Ya, yeah, bekerja dari di rumah, bekerja dari rumah, masih juga memerlukan profesionalism kan masih juga memerlukan profesionalism kita jangan lihat syarikat-syarikat IT di barat kan syarikat-syarikat di Silicon Valley di mana mereka pakai selipar apa-apa pakai skateboard ke ke pejabat kena ingat kita masih lagi organisasi awam organisasi kerajaan kita perlu mengekalkan profesionalisma bayangkanlah kita ini ialah kaunter aduan kaunter aduan yang dilakukan secara maya Kan, klien boleh lihat kita, pelanggan kita boleh lihat. Ai, ini kaunter aduan lembaga hasil. Pakai t-shirt koyak-koyak aje ke? Di mana anda bekerja, profesionalisme perlu dijaga. Tak kisahlah di rumah ke, di tempat kerja ke, anda bekerja dekat kebun ke, profesionalisme perlu dijaga. Yang keempat, penyesuaian diri terhadap norma baru juga memerlukan pengurusan penjarakan sosial. Mungkin ada yang kata dengan saya bahawa eh sekarang bukan kita gunakan terma penjarakan sosial tetapi kita menggunakan terma penjarakan fizikal. Sebenarnya dalam konteks ini, sedar tidak sedar sebenarnya kita sudah hampir setahun bekerja dari rumah. Ada yang bekerja dari rumah, ada yang rotate bekerja dari rumah dan bekerja di pejabat. Jadi berlakunya penjarakan sosial ya maknanya social distancing daripada segi seorang di rumah, 5 orang di pejabat, 7 orang di site. Jadi keakraban ini ya, kurang berlaku ya, seperti dahulu. Jadi pengurusan penjarakan sosial ini ialah salah satu faktor juga yang perlu kita ambil ya, sebelum dalam menyesuaikan diri terhadap norma baru dalam menyesuaikan diri juga terhadap norma baharu, penggunaan online tools juga penting. ramai orang kata bukan senang kita nak ambil ilmu baru. Tetapi dalam norma baharu, kita juga perlu menyesuaikan diri kita dengan online tools yang ada. Contohnya seperti bagaimana untuk menguruskan projek, kita perlukan kita perlu mahir, kita perlu tahu mengenai software yang ada dalam project management dan juga software-software yang lain. Mungkin untuk kita apa nama berinteraksi kita menggunakan Zoom. Itu juga perlukan kemahiran. Kita menggunakan Microsoft Teams, kita menggunakan Google Meet, kita menggunakan Webex. Jadi ilmu dalam penggunaan online tools perlu dipertingkatkan lagi. Dan yang akhir sekali dalam kita menyesuaikan diri terhadap norma baru, sebenarnya kita perlu bersedia untuk kembali bertugas di pejabat. Yang itu juga. Sebab kadang-kadang saya sedar ada yang sahabat-sahabat yang kerja dah lama bila dia bila kita kata okey mulai bulan depan kita buat rotation uh, yang ini kerja di pejabat yang ni kerja ni. So kita buat 2 minggu 2 minggu rotation. Kata hmm macam mana nak minta pengecualian sebab kita dah terlalu lama bekerja dari rumah. Jadi persediaan untuk kembali bertugas ke pejabat itu juga ialah satu perkara yang perlu kita ambil kira. Hadirin sekalian, Sebenarnya, bila kita berkata tentang bekerja dari rumah, kita hanya anggap hanya satu golongan sahaja yang bekerja luar daripada pejabat. Untuk makluman, sebenarnya ada tiga golongan utama yang bekerja luar daripada pejabat. Yang pertama ialah seperti yang kita sedang laksanakan sekarang, BDR ataupun WFH, bekerja dari rumah ataupun work from home. Ini ialah satu arrangement di mana kaki tangan boleh bekerja dari rumah untuk satu tempoh jangka masa yang dipersetujui. Ini bermakna contohnya ada organisasi yang bila dikatakan okay berlakunya PKP semua orang perlu work from home. Ada juga organisasi yang menggunakan formula 30 70, 30 pengurusan, 70 uh, yang lain bekerja dari rumah. Dan ada juga yang menggunakan rotation basis. Kan? 2 uh, minggu di rumah, 2 minggu di pejabat. Yang itu ialah mereka yang bekerja dari rumah. Kemudian, golongan yang kedua yang bekerja luar daripada organisasi iaitu dipanggil remote work. Mereka ini bekerja dari mana-mana lokasi yang diingini tanpa perlu datang ke pejabat. Contohnya, macam sebuah organisasi IT, mereka memerlukan programmer daripada India, daripada Indonesia, kan? daripada Ukraine. Jadi mereka golongan remote work remote workers ini tidak perlu datang ke pejabat langsung. segala arahan, segala pembayaran dilakukan secara maya. Golongan ketiga dipanggil telecommuters ataupun tele mereka yang telecommuting. Mereka ini boleh bekerja di mana-mana sahaja lokasi yang mereka ingini namun perlu datang ke pejabat jika diperlukan. So, maknanya, kita jangan pukul sama rata. Semua orang work from home, semua orang orang BDR. Sebenarnya ada tiga golongan. Yang pertama ialah golongan BDR, yang kedua golongan remote work yang mereka ni tak perlu datang langsung ke pejabat, mereka bekerja di satu lokasi pilihan mereka. Yang ketiga ialah telecommuters. Mereka ini bekerja di luar pejabat, namun bila-bila masa jika mereka dipanggil ke uh, lokasi uh, permo organisasi, mereka perlu hadir. Jadi, tiga golongan ini, eh, bila kita berkata tentang definisi bekerja di rumah, definisi remote work dan juga definisi telecommuting. Bila kita berbincang atau berbicara tentang BDR, ramai yang kata BDR ni ada banyak kekurangan. Tetapi saya ingin kongsi, apakah kelebihan BDR? Yang pertama, sedar tak sedar, sebenarnya BDR tidak menggunakan ruangan pejabat yang besar kadang-kadang ada kita lihat ada orang yang buat set up dia punya apa nama, workspace dia dekat rumah, dekat dapur, ada dekat bilik tidur, kan? Ada yang buat workspace dia dekat luar rumah, kan? Bawah porch. Jadi dia tidak memerlukan satu ruangan pejabat yang besar. Yang kedua, daripada segi accessibility. Jadi organisasi untuk akses uh, warga mereka adalah lebih mudah dengan adanya internet yang kuat lah. Kadang-kadang ada orang yang duduk di kawasan yang apa nama, liputan internetnya kurang baik, jadi accessibility tu menjadi kurang. Tetapi secara keseluruhan kalau kita lihat di bandar-bandar besar kebanyakan organisasi kerajaan berada, maka accessibility daripada segi organisasi dan juga warga kerjanya berlaku dengan lancar. Yang ketiga, kurangnya berlaku turnover. Maknanya kurangnya orang berhenti kerja dengan adanya BDR. Lagi orang seronok kan macam kadang-kadang ada orang masuk-masuk interview lepas tu terus BDR. Kan? Aa, jadi dia lebih mudah dan kurangnya berlaku turnover ataupun orang berhenti kerja. Yang keempat kehadiran yang lebih baik. Saya lihat banyak organisasi yang mengadakan pemantauan kehadiran yang menggunakan sistem mereka sendiri. Ada yang menggunakan dengan kita on saja komputer yang yang diberikan yang dibekalkan oleh organisasi di rumah maka dikira sudah hadir. Ada yang menggunakan apa nama sistem biometrics, ada yang menggunakan sistem log on log in. jadi maknanya setiap organisasi yang saya lihat sekarang kebanyakannya sudah bersedia untuk menangani kehadiran warga kerja mereka. Yang kelima, lebih waktu kerja berbanding waktu yang digunakan untuk kita commute. Jika sebelum ini kita nak ke pejabat kita naik kereta, kita naik motor, kita naik LRT, kita naik komuter. Kadang-kadang berlakunya jam, kadang-kadang ada accident, kadang-kadang kita punya side mirror pecah kena langgar motor, kadang-kadang motor kita tayar pancit. Kita boleh katakan unnecessary stress berlaku sebelum kita memulakan pekerjaan. Tetapi perkara ini tidak berlaku jikalau kita bekerja dari rumah. Kemudian waktu kerja menjadi anjal tapi yang ini ada positif, ada negatif. Orang yang tak faham bila dia kata anjal, maknanya bos boleh contact staff pukul 3.30 pagi, dia kata sebelum subuh kena siap. Waktu anjal, walaupun namanya waktu anjal, tapi waktu bekerja masih lagi 8 jam sehari. Janganlah kita main hentam je, time-time maghrib, hantar whatsapp, Okey, lagi 5 minit saya nak you reply ni. Orang tengah pergi dekat sejadap. Kan, kadang-kadang. kadang kita kena sensitif eh, mengenai waktu kerja anjal ini. Kadang-kadang kita kena faham, okey tengah hari waktu makan. Lepas tu kadang-kadang kita tahu, waktu pagi, awal pagi, pukul 8, 8.30, mungkin anak uh, sedang bersedia untuk kelas Google Meet. Uh, mungkin kita kata, okey anak-anak semua dah settle dalam pukul 10.30, pukul 11. okey kita akan adakan mesyuarat jabatan pada pukul 11. Uh, janganlah kita buat time-time kita kata eh azan ni kan time azan zuhur, time waktu asar, time waktu maghrib time-time pukul tujuh lebih nak bagi kerja. Jadi walaupun waktu kerjanya anjal tapi kita kena tahu limitnya. Okey, kemudian dia juga menambahkan produktiviti kan. Bukan setakat produktiviti. Apabila berlakunya BDR, kadang-kadang kita nampak kenaikan produktiviti sejajar dengan kenaikan kreativiti. Kreativiti eh, warga kerja kita sendiri turut naik kan eh, ketika bekerja dari rumah ini. Selain daripada itu, tiada kesesakan, kurangnya stres dan insyaAllah kesihatan kita lebih baik jika berada di rumah. Kan? Cuma saya rasa sejak akhir-akhir ini berlakunya peningkatan berat badan lah yang mendadak kalau kita duduk di rumah. Jadi perkara yang perlu kita ambil kira sebelum BDR. Yang pertama ialah komunikasi. Macam mana kita nak communicate di kalangan warga kerja kita sebagai penjawat awam. Yang itu kita kita fikirkan. Kan? Yang kedua, kawasan tempat kerja dan peralatan. Adakah peralatan yang kita bekalkan untuk untuk kaki tangan kita mencukupi? Kadang-kadang kita kita tahu apa nama, kaki tangan sokongan mungkin tak ada tidak dibekalkan dengan laptop. Jadi bagaimana kita nak akses mereka? So perkara-perkara begini perlu kita ambil kira sebelum BDR berlaku. Kemudian pakaian dan perancangan harian. Macam tadi saya kata, dress code kita kan, ketika virtual conferencing kan, apa dress code kita. Wajarnya dress code kita adalah sama seperti jika kita bekerja di pejabat. Kemudian merangka harapan dan struktur pelaporan. Macam mana kita nak reporting? Kerja ni nak hantar macam mana? Dan yang terakhir sekali iaitu tanggungjawab pemimpin. Bagaimana kita nak memimpin ketika bekerja dari rumah. Yang ini juga kita kena ada satu struktur yang kita perlu fikirkan dahulu sebelum kita lakukan, laksanakan BDR di organisasi kita. Salah satu perkara juga yang perlu kita ambil kira sebelum pelaksanaan BDR di sebuah organisasi iaitu community and capacity building. Sedar tak sedar, bila kita bekerja dari rumah, kita berasa lonely. Jadi perlu ada program untuk menaikkan semangat community dan capacity building di kalangan warga kerja. Bagaimana? Mungkin kita boleh create satu online forum di mana kaki tangan boleh berkongsi personal dan professional updates. Okay, hari ini kerja dah siap, hari ini, ini mungkin ada cadangan kan mungkin inilah perkara yang perlu diambil kira juga sebelum pelaksanaan BDR kemudian bagaimana kita nak tetapkan matlamat dan adakah matlamat yang ditetapkan itu ialah bermakna kemudian bagaimana kita nak reward staff kita bagaimana kita nak recognize staff kita itu penting juga kadang-kadang dia -kadang kata eh bos iktiraf tak kerja aku ni aku banyak buat ni ni bos tak nampak sebab orang tak nampak bagaimana mereka nak iktiraf bagaimana penilaian dilaksanakan dan terakhir sekali penggalakan ilmu. Banyak organisasi perlu adakan macam lah Kita ada taklimat kan setiap bulan, kita ada program ilmu. Bukan saja program ilmu yang generik, mungkin program ilmu yang berkaitan dengan kerja, mungkin berkaitan dengan teknologi, oh bagaimana nak buat dokumen, bagaimana nak gunakan Webex, bagaimana nak gunakan project management software yang boleh dihadiri dihadiri secara maya ha? oleh semua kakitangan yang terlibat. Jadi apakah perkara yang penting kita perlu ada bila kita bekerja dari rumah? Yang pertama, kepercayaan. Trust itu penting. Trust kepada siapa? Kita perlu trust majikan kita. Majikan kita perlu trust kita. Dia kata, e, aku ni akan kerja lama tak lagi ya? Nanti takut bos tak nampak apa aku buat kerja, nanti aku kena buang. Ataupun bos pula, budak aku dekat of rumah ni buat kerja ke tak? Ha, trust. Trust comes both way. Orang yang menerima, orang yang memberi trust tu. Jadi, dia come in both way. Dua cara, dua, dua hala. Eh? Kedua ialah etika. Bekerja di rumah ni ada etika. Work ethics, pakaian ni ethics, ethics berkomunikasi secara maya, kan? ethics mengendalikan dokumen. Yang ketiga, multitasking. Time tu nak jaga anak, time tu nak masak, time tu nak buang sampah kan time tu nak potong rumput kan time tu pula nak jahit apa nama baju koyak langsi pula nak roboh lampu pula tak menyala kan TV pula rosak jadi kita kena multitask tetapi kena ingat selagi kita menerima gaji prioriti kita pertama ialah kepada organisasi yang memberi gaji kepada kita kan yang itu kita kena ingat tetapi kita boleh negotiate kita ni manusia kita cakap bos hari ni saya Uh, lambat sikit sebab rumah saya black out kan so saya kena betulkan dulu uh, penama, apa nama apa uh, nama fuse ni uh, lepas tu baru saya boleh online balik kena beritahu awal jangan kita eh kenapa budak ni tak datang kenapa uh, kita ada meeting online ni tetapi dia tak hadir nanti menimbulkan syak sangka maknanya kita perlu beritahu dulu kita tahu semua orang multitasking orang lelaki yang tak pernah masak tiba-tiba masak sedap pula tu kan uh, kemudian priority Ha, macam tadi saya kata apa kutu aman kita. Ah ha, time-time ni pula kata-kata nak menjadi penjual online pula. Sekejap nak keluar menjual ni, sekejap nak menjual ni, sekejap nak ambil order, sekejap nak COD. Hey, kita kerja, kita terima gaji, kita makan gaji. Bila dah habis waktu kerja, katakan dipersetujui bahawa waktu kerja maya kita ini tamat pada pukul 5.30 setiap hari ataupun tamat pada pukul 6 ataupun waktu anjal setelah kita cukup 8 jam bekerja, lepas tu lah kita nak buat kerja yang lain. Nak Tiba-tiba kita nak ambil upah jiran rumah sebelah, mesin rumput ke apa benda semua. Tiba-tiba kita nak buat apa nama kuih lah, kita nak buat spaghetti lah untuk dijual. Ataupun kita nak apa nak apa nak buat gotong royong ke dengan anak-anak kita selepas waktu itu. Kerana kita kena ingat siapa yang bayar gaji kita. Ha, gaji kita itu perlulah bersih. Kemudian faktor-faktor seperti disiplin, motivasi, ha, itu juga perlu. Kadang-kadang kita seorang kita tak cukup motivasi, kadang-kadang kita kita perlu kontak kawan-rakan -rakan kita, rakan-rakan sekerja kita kan untuk menaikkan motivasi kita. Ya eh, aku down lah, kan. Kau macam mana? Kerja okey tak kat sana? So kadang-kadang kita tukar uh, maklumat, kita tukar apa uh, pandangan kan, kita tukar pengalaman. Kemudian juga keperluan untuk berinteraksi secara profesional dan sosial. Macam itulah. Dah lama tak cakap dengan bos, dah lama tak cakap dengan second boss, dah lama tak cakap dengan dengan apa nama rakan-rakan. Ha, jadi keperluan untuk berinteraksi secara profesional dan sosial. Dan juga kita perlu belajar ilmu baru dan kongsi dengan organisasi. Kan, katakan, eh kita dah dapat ilmu baru, faham, kita kontak, kita sampaikan dalam organisasi. Kita kata, uh, kita kata dengan bahagian mungkin semua manusia kita, kita kata saya dah dapat ilmu baru yang boleh membantu lembaga hasil dalam negeri. So, boleh tak saya nak kongsikan secara maya bersama semua warga lembaga hasil. Itu pun satu perkara yang baik dan terpuji. Dan juga bekerja dari rumah, dari rumah ini juga, dia berlakunya kepelbagaian dan inklusif. Hendak tidak hendak, kita perlu akui perkara ini. Jikalau sebelum ini, tempat kerja kita tidak mesra OKU. Okay kan tidak mesra OKU okay tetapi dengan bekerja dari rumah kan uh, apa nama golongan uh, kurang upaya boleh bekerja dari rumah kan lebih mudah kan lebih mudah untuk dicapai selain daripada itu walaupun kita bekerja dari rumah kita perlu mematuhi undang-undang tempat kerja Daripada segi kedatangan, cukup. Lepas tu kalau kita tidak hadir, kita perlu memohon cuti. Ha, ini masalah. Ramai orang, dia kata work from home, dia punch in, dia punch out. Aku kerja. Padahal tak kerja. Sedangkan dia boleh mohon cuti. Saya ambil satu contoh lah. Um, saya tahun lepas ada cuti 35 hari lagi. 2020. 2021 saya ada cuti 35 hari lagi. Saya boleh membawa ke pencen sebanyak 15 hari. So tahun ni 35 campur 35, tolak 15. Itulah total cuti saya untuk 2021. Saya tak ambil cuti. Jadi kalau orang lain, kadang-kadang saya, saya kata, bang hari ni kita, uh, sebab sebenarnya cuti saya lebih daripada 35 hari tahun lepas. Tapi saya dah ambil banyak sebab anak saya tahun lepas masuk asrama, ada uh, kan kadang-kadang saya nak balik kampung. Walaupun work from home, kita nak balik kampung. Ada orang bila dia work from home, dia nak balik kampung, dia kata dia bekerja daripada kampung. Uh, saya ambil, saya kata dengan wife saya, okay, 4 hari nak cuti. Ambil je lah. Saya kata, sayang lah. Eh tak apa. Sebab cuti itu ialah satu benda yang hak kita kita ambil je lah cuti tu kan kemudian bekerja di rumah ini kita perlu ada satu sistem komunikasi yang efektif kita juga perlu mengambil tanggungjawab kan daripada segi accountability ha, ini yang masalah kalau kita bekerja di rumah kalau ada berlakunya silap eh siapa punya silap mah tak tahulah jadi sesiapa yang uh, bertanggungjawab perlu men mengambil accountability terhadap perkara yang dia buat ha, terhadap amanah yang telah diberikan sama juga dengan profesionalisme ketika bekerja di rumah Dan juga kepercayaan dan menghormati rakan sekerja Jadi saya nak bawa contoh Contoh-contoh perbuatan tidak berintegriti Semasa BDR Yang pertama, menipu Tak hadir, tapi punch in je Lepas tu, tidur satu hari Yang ni kena ingat, adakah gaji kita berkat? Adakah gaji kita halal? kan Sebab kita nak bawa Katakan pada mereka yang dah berkahwin Gaji tu kita nak bagi makan kat uh, Keluarga kita Yang kedua BDR kadang-kadang ada orang mengambil kredit Atas kerja orang lain Sebab kita tak tahu siapa yang buat Siapa yang hantar dulu dia lah tu Padahal orang lain yang initiate Kerja tu Tapi dia tiba-tiba dapat idea Dia dia pancung dan dihantar Sebagai kerja dia uh, Yang ni juga Perbuatan yang tidak berintegriti Ketika BDR Kemudian yang ketiga, yang ni ya Allah ramai orang buat iaitu membuat kerja luar dari kerja hakiki. Macam saya kata tadi lah. Sekarang tiba-tiba ramailah jadi apa nama? Bukan insta famous, jadi apa? Content provider internet kan, YouTube. Kan, jadi apa? Influencer. Saya pun tak pernah dengar nama tiba-tiba tu. -tiba, oh, 300,000 follower sekarang dah jadi influencer. Kan? Membuat kerja luar daripada kerja hakiki. Kena ingat, kalau nak jadi influencer, kalau nak buat kerja lain, kalau kata meniaga daripada Lazada tu dah lebih hebat daripada gaji yang diterima daripada organisasi lembaga hasil negeri yang hebat ini, silakan berhenti. Kan? Ha. Jadi anda kena berlaku adil sebab posisi anda tu boleh diisi oleh orang lain. Sekarang orang banyak struggle tengah cari kerja. Jika anda rasakan bahawa meniaga itu lebih baik daripada bekerja ni, tinggalkan. By all means, sambunglah apa yang you tengah buat sekarang. Kalau berniaga itu bagus. Kalau tiba-tiba you kata memasak itu bagus. Menjadi social influencer itu bagus. Menjadi YouTuber apa nama pun bagus. Lebih bagus daripada organisasi yang hebat ini. Silakan. Tetapi ingat, tempat itu adalah tempat orang lain. Anda mengambil hak orang lain. Eh? Kemudian ada pula orang waktu rehat yang berlebihan. Rehat dia 8 jam, kerja dia, kerja dia 30 minit. Ha, yang ni kena ingat. Ini semua datang daripada hati kita sendiri. Ha, kita kena make sure end of the month, nama macam hari ni lah, Penjawat awam 25 hari bulan, gaji kita itu bersih, gaji kita itu halal. Dan ada juga orang, dia bekerja. Ha, ni jenis, tak boleh integriti. Dia bekerja. Punch in, punch out. But KPI equal to zero. Dia punch in, dia punch out. KPI dia tak ada. Dia KPI dia tak capai. Apa benda pula orang ni buat? Dia buat duduk depan laptop. Hoi, berasap laptop. Tetapi KPI pun zero. Jadi kita perlu lihat eh, kelima-lima perbuatan yang tidak berintegriti ketika BDR. Menipu, mengambil kredit atas kerja orang lain, membuat kerja luar dari kerja hakiki, waktu rehat yang berlebihan, punch in, punch out. Tapi KPI equal to zero. Jadi sebagai organisasi, kita perlu menyediakan polisi bekerja dari rumah. Apa yang perlu ada? Satu kita perlu mengenal pasti siapa yang perlu bekerja di rumah. Atau kita nak buat rotation basis ke, kita nak buat a uh, itu terpulanglah kepada organisasi di mana yang dia lihat benda itu bersesuaian, berpadanan dengan organisasi dia. Yang kedua ialah kita kena tetapkan expectation. Apa kita nak expect? Katakan you work from home 3 bulan. Selepas 3 bulan apa yang you kena lahirkan, apa yang perlu dizahirkan daripada uh, apa nama hasil eh, work from home. Kemudian kita perlu pilih saluran komunikasi. Dalam organisasi perlu ada satu saluran komunikasi. Kan? Kalau kita percaya kita nak gunakan Webex, kita gunakan Webex. Jangan campur-campur campur-campur habis satu laptop ada lima software. Kan? kita pun kena faham. jadi gunakan satu saluran dan kita pastikan saluran itu secure. Yang keempat, memastikan keutuhan data. Yang ini pun saya lihat, lately banyak organisasi kerajaan telah mengeluarkan apa nama, dasar dasar apa nama pengendalian data ketika apa nama, bekerja di rumah. Saya lihat ada. Dan juga terangkan perbelanjaan yang akan ditanggung oleh oleh organisasi. Ah yang ni saya kena cerita sikit. Ramai orang telah melihat sebelum ini kan ketika ekonomi itu bagus. Ramai orang melihat bahawa kerja overtime tu sebenarnya sebagai pendapatan bekerja luar, claim luar tu sebagai satu pendapatan. Salah. Itu ialah satu privilege. Bila you dah kerja cukup masa, bila bos kata, okay, you boleh kerja overtime, itu ialah satu privilege. Bukan satu benda yang wajib. Jadi ramai orang dah kata, okay, aku kerja gaji aku RM1,000, eh, 1006 Aku overtime RM1,000 lagi, RM2,600. So, bila jadi work from home ni, dia dah hilang overtime. Gaji tinggal RM1,600. Tolak EPF jadi berapa? Lepas tu ada yang ketika work from home ni, alamak macam mana aku tak ada outstation. Outstation ni lah aku nak bayar rumah. Outstation ni lah nak bayar kereta. Inilah masalah. Apabila mereka telah menganggap bahawa apa nama, claim mileage, kan bekerja di luar, overtime itu sebagai hak. Berbanding sebagai privilege. Yang ini, sebagai individu, sebagai penjawat awam, kita kena fikirkan. Sebab saya lihat, ramai orang macam tu. Bila mengeluh, Alamak, sekarang tak dapatlah outstation. Macam mana nak bayar kereta? Siapa suruh beli kereta mahal? Kereta, kita kena lihat kehendak dan keperluan. Keperluan ialah kenderaan. Keperluan tak pernah cakap. Keperluan ialah kereta. Keperluan ialah kenderaan. Keperluan ialah satu uh, mod untuk bergerak dari satu tempat satu lain. Boleh jadi motor, boleh jadi kereta, boleh jadi sampan, kan? boleh jadi besikal kan? boleh jadi kenu kayak. Kan? <laughs> Tetapi kenapa kita memilih kereta? Satu. Kenapa pula kita pilih brand tu? Sebab saya saya risau apabila trend-trend seperti ini berlaku di kalangan penjawat awam. Ada yang terduduk macam mana ni nak bayar kereta? Yelah, gaji satu enam. Kan? Rumah lapan ratus. Kereta, ha, satu geng nak pakai Toyota Wish. Saya kata macam mana jadi macam ni? Ingat, eh, benda itu perlu kita lihat. Dan jikalau kita telah melakukannya, Inilah masanya untuk kita fikirkan balik kita untuk restructure balik kehidupan kita, restructure balik kewangan kita, restructure balik kita punya apa proses etika kita sebagai penjawat awam. Ya. Okey, saya ingin menjawab soalan yang diberikan eh. Soalan yang pertama, bagaimana untuk memantau eh warga kerja yang bekerja dari rumah. Okey, yang pertama Pemantauan ini boleh berlaku seperti saya katalah dua hala. Yang pertama ialah pemantauan kendiri. Jikalau kaki tangan mempunyai amanah, eh, pemantauan kendiri boleh berlaku dengan jikalau diberikan KPI, eh, jikalau diberikan KPI walaupun kita punya kaki tangan atasan, kita punya majikan ataupun kita punya orang atasan, dia tak beritahu bila perlu dihantar, tapi kita boleh sentiasa buat check-in dengan bos kita. Kita kata, okay, uh, progress saya... Uh, Tadi bos ada surat boleh bagi saya buat surat. Tuan ada bagi saya buat surat. Tuan, surat tu saya dah siapkan. Ada apa-apa lagi benda yang boleh saya buat. Yang itu ialah self-check. Yang kedua daripada segi majikan iaitu setkan KPI. Yang ini kena buat jugalah. Dan awal-awal dia akan orang kata hassle sikit. Macam saya dengan kaki tangan, saya akan apa nama setkan untuk mingguan. Ha, mingguan, lepas tu saya akan letakkan nama, hujung tu apa KPI dan saya akan kata bila sudah lengkap, sila tandakan dah siap. Ha, lepas tu saya akan sentiasa pantau progres. Saya akan kata okey hari Rabu saya akan buat virtual saya akan gunakan Zoom, saya nak lihat semua progres. Ha, setiap hari Rabu. Kan? Ha, jadi perlu ada Proses pemantauan yang tu. Seperti yang saya katakan tadi. Dia perlu berlaku dua hala. Satu daripada majikan. Satu lagi daripada self-check. Bila kita kata. Eh kita buat ni betul ke tak. Kita buat ni tak ada orang pantau. Kita report back. Kepada kita punya orang atasan. Kita kata. Okey saya dah siap ni. Ada apa-apa. Lagi yang boleh dilakukan. Okey. Saya ada lagi satu tips. Uh, yang saya belajar dulu lah. <coughs> Bila. Seorang orang atasan. Hantar arahan. Melalui. Uh, melalui whatsapp ataupun melalui telegram uh, selalu dikata, ok um, Haris uh, sila buat ni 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 ha dan ni ha, hantar sebelum ni ha kena ingat sampai bila-bila kaki tangan bawah tidak boleh balas balik kepada kaki tangan atasan dengan perkataan noted <laughs> noted sebenarnya daripada atas ke bawah, bukan bawah ke atas Sebenarnya jawapan yang sepatutnya daripada bawah ke atas ialah Ya, saya akan lakukan uh, sebelum uh, daripada uh, uh, tarikh yang tuan nak ataupun eh, uh, uh, apa consider done Itu uh, tu ialah jenis-jenis jawapan consider done okey work in progress okey saya akan laksanakan dan akan hantar kepada tuan sebelum ni ha tuan saya akan update lagi uh, 2 jam saya akan updatekan progress perkara tersebut dia jangan bila bos hantar noted noted sebenarnya go dia do way around Orang bawah laporkan kepada atas. Okey, so bos dah baca, okey noted. Dia bukan orang bawah. Eh, apa, apa kata kat bos. Uh, awak kena buat ni. Okey, noted bos. Eh, siapa bos ni? Jadi yang itu ialah satu, satu yang saya nak kongsilah berdasarkan pengalaman saya bekerja dahululah di sebuah organisasi. Okey, soalan kedua yang saya terima, bagaimanakah kita akan mengambil tindakan terhadap pelanggaran integriti yang berlaku ketika bekerja dari rumah? Okay, kita perlu lihat sebagai satu organisasi kita juga tertakluk kepada pekeliling kerajaan, kita juga tertakluk kepada SOP organisasi kita. Jadi, walaupun pelanggaran etika atau pelanggaran integriti itu berlaku ketika BDR bekerja dari rumah, tindakan yang sama boleh kita laksanakan, bukan setakat boleh, tapi perlu kita laksanakan seperti keadaan sebelum norma baru maknanya kita perlu ada penubuhan jatuh kuasa kan kita perlu lihat apa nama aduan perkara itu perlu kita laksanakan jangan kita kata bila ada BDR tak apalah kita ada give and take lah BDR ni tetapi ingat bila berlaku ketirisan bila berlakunya pelanggaran terhadap integriti ataupun etika lebih-lebih lagi yang menyebabkan perlakuan jenayah Tindakan perlu diambil segera mengikut prosedur yang telah ditetapkan sebelum ini. Tidak kira sama ada BDR atau tidak BDR, tindakan tetap perlu dilaksanakan. Secara kesimpulannya, kita sebagai warga penjawat awam perlu menerima baik norma baharu ini, sama ada ianya sementara ataupun kekal. New norms require new mindset. Jadi dalam menangani, dalam menjalani kehidupan seketika norma baru ini, kita sebagai penjawat awam perlu berlaku amanah pada diri kita, pada organisasi kita, pada keluarga kita, pada masyarakat kita dan pada negara kita. Kita perlu bangga dengan organisasi yang kita wakili. Maka jadilah penjawat awam yang bermakna untuk diri sendiri, organisasi dan masyarakat. Nasihat saya... Jauhilah perbuatan tidak berintegriti bukan sahaja ketika nombor baru namun sentiasa kita menjauhi perbuatan yang tidak berintegriti selagi mana kita bergelar seorang manusia seorang penjawat awam dan sebagai seorang khalifah di muka bumi ini. Sekali lagi saya ingin mengucapkan sejujurnya terima kasih kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri atas penganjuran majlis ilmu yang amat bermanfaat pada hari ini. Sekali lagi juga saya ingin mengucapkan tahniah kepada lembaga hasil dalam negeri serta warganya dalam memastikan ke kelestarian ekonomi negara ini. Akhir sekali, kita jaga kita, kita jaga organisasi kita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Encik Muhammad Nur Izuddin bin Dato' Dr. Haji Noor di atas taklimat integriti sebentar tadi saya bagi pihak seluruh warga kerja ingin mengucapkan berbilion terima kasih kepada penceramah jemputan kita serta seluruh hasilian bersama-sama menyaksikan program ini. Maka dengan ini, berakhirlah sudah kalimat integriti lembaga sil dalam negeri Malaysia secara webinar pada kali ini. Saya sudahi dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hingga berjumpa lagi. Terima kasih.